tersebut juga tidak dibenarkan. Penggunaan peralatan elektronik tidak dibenarkan semasa demonstrasi keselamatan. Anda juga diingatkan supaya peka kepada semua pemain yang terlibat dalam permainan ini. Terima kasih. An oxygen mask will automatically appear in front of you. To start the flow of oxygen, pull the mask towards you. Place it firmly over your nose and mouth. Secure the Please take a moment now to familiarize yourself with the exits in this aircraft. When instructed to evacuate, follow these lights. If you have to use an evacuation slide, remove your heels as they may damage the slide. Leave all your belongings, move quickly to the nearest exit, and jump on the slide. In the event of an emergency, be sure to follow your cabin crew's instructions at all times. Brace yourself! Brace yourself! Your exit! Brace your exit! Are you ready? Yes,
Kuala Lumpur. Kira-kira lagi. Ini waktu sebentar sekarang adalah jam 8.2 minit malam. Kita dijaga tiba di Kuala Lumpur pada 8.44 minit malam. Cuaca di Kuala Lumpur adalah baik sekali dengan ketambangan harapan sebanyak 10 km. Suhu buat 29 darjah Celsius pada malam ini. Sekali lagi bagi pihak kapten atau awak pesawat, saya ingin mengucapkan terima kasih bagi pilih syarikat penerbangan Malaysia Airlines. Salam hormat sehingga kita berjumpa lagi. Cabin crew, prepare cabin for arrival. Ladies and gentlemen, thank you for flying Malaysia Airlines. And we hope you have enjoyed our Malaysia hospitality. Thank you. Sila berada di tempat duduk anda dan pasangkan tali peledar sehingga tanda isyarat tersebut dipadamkan. Berhati-hati semasa membuka ruang penyimpanan di atas dan pastikan barangan anda telah diambil. Anda dibenarkan menggunakan peralatan elektronik mudah alih dengan perkhidmatan selular anda sekarang. Penumpang transit dinasihatkan untuk mendapatkan maklumat pintu berlepas di skrin paparan maklumat penerbangan atau ke kaunter pertukaran.